Saya Farah Chicken. Saya Didi. Saya Ajay. Milak. Anwar Zain. Saya Hadi. Taufik Batista. Alif Aziz. She. Mata. Mati. Chris Mati. Bunga Citra Lestari. Chris Dayanti. Ari Lasso. The Cinnamon. Dayang Nur Faiza. Saksikan Isan di Anugerah Planet Music 2008 pada 20 April di Kuala Lumpur Convention Center. Jam 9 malam secara live. Live hanya di mana ya? Sayang, di mana ya? Astoria. Oh, di Astoria. Astoria. See you there. Sampai ketemu ya, Chin.